Ahli Akademik Universiti Tempatan bebas dalam menyuarakan pandangan, tegas Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Kebebasan itu bagaimanapun perlu bersandarkan kepada kepakaran masing-masing. Beliau juga tidak mahu sebarang tindakan yang diambil pihak universiti termasuk Akta 605, Akta Badan-Badan Berkanun, Tata Tertib dan Surcharge akan mengekang golongan itu untuk bersuara. Saya ingin menegaskan sekali lagi bahawa kebebasan akademik di universiti tetap dipertahankan. Ya, saya tidak mahu ada sebarang langkah yang dibuat yang cuba mengekang. Cuma dalam masa yang sama, seringkali seperti yang kita sebutkan, ketika mana para ahli akademik menyampaikan pandangan mereka, mestilah ia juga berasaskan kepada bidang dan disiplin mereka.